masih lagi menonton Maratop of My Budget. Tapi kan kita ada pasangan pasangan yang meletup. Memang daripada dulu lagi meletup, sukakan diorang ni. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk teruskan hantar hashtag meletup dalam rumah bajet untuk mereka kena kerusi elektrik nanti. Ya, kita mengharap kalau bukan Fizo, Mawak kena kerusi elektrik. Okey, selamat datang Mawak dan Fizo Omar. Mawak ya? Mawak. Okey dah? Malu-malu lagi? Dulu malu-malu? Okey dah. Dia ada benda tutup muka dah. Okey, kalau tadi kita bercerita dengan orang bujang pasal saving, pasal bajet. Sekarang ni kita ada pasangan. Dan semua orang pun tahu, saya tahu Fizo pakar dalam bab-bab bajet-bajet ni. Ini master ekonomi ni. Dia PhD on economy science. PhD tu, Pondok Haji Draman. Yes, Pondok Haji Draman. Okey. Baru nak buat, baru nak buat. Macam Fizo sendiri boleh bagi ataupun kongsikan cerita ataupun betul-betul kepada mereka luar sana yang nak kahwin tapi masih lagi tak kukuh punya ekonomi tu. Dan berkira-kira tentang bajet ni macam mana? Ramai kat luar. Nak wedding nak gagah tapi... Lepas itu? Dia sebenarnya kalau ni cerita orang dah kahwin ni kan? Yang dah kahwin sekali ni. Okay. Semua orang ada cita-cita, ada plan. Yes, terutamanya bila nak kahwin, nak grand, tengok ombak. Tapi yang penting kita ada goal. Kita ada matlamat kita. Dan kalau kita, tak mungkin kita nak buat minggu depan, bulan depan, kita terus nak plan bulan ni. So benda ni ambil jangka masa. Betul. So kalau kita tahu... Orang kata ukur baju di badan sendiri lah kan. Macam grand ni satu event bergantung kepada diri sendiri. Benda itu terlalu subjektif. Mungkin pada kami, dulu kami buat kenduri besar-besaran di mana bukan buat di hotel besar-besar tapi saya buat di kampung dengan kehadiran 15,000 orang. Bajet tak sebesar buat di KL. Mungkin pada itu grand untuk kami untuk jamu orang kampung. So perancangan tu mesti daripada awal dan kita kena ada target lah. Saya setuju dengan Ajak cakap tadi, kita kena susun apa yang kita nak. Planning lah, lebih kepada planning lah. Power lah Ajak. Ni tak kahwin lagi ni. Habis. Okey, sebenarnya saya pun planning sebab saya Fizoma cakap macam tu, saya pun nak buat kecil-kecilan juga. Saya ingat nak buat dekat Dewan Cempaka Burj Khalifa. Kecil tu. Salah kalah. Kecil tu. Dekat Dubai. Patutlah kau pakai kan plakat. Dia sebenarnya gini. Macam kalau... Mawar sendirilah. Sorry. Tak apa. Ajak memang tu. Macam Mawar. Ajak nak tanya Mawar tu. Ajak tanya apa? Macam Mawar semua. Abang Fizo urus ke? Ataupun Mawar memang pandai bab-bab duit ni? Sebelum kahwin ke selepas kahwin? Dia ada sebelum. Ada beza. Dia tanya balik. Tanya yang selepas lah. Sebelum dan selepas ada beza dia. Okey, macam sebelum kahwin, masa kita orang nak kahwin tu, saya buka satu account dengan Fizo, satu amount tu kita letak apa perbelanjaan yang kegunaan untuk kahwin, kita guna dekat situ. So kata kita dah siap-siap bajet. So tak guna wang peribadi. Kita guna wang simpanan. Bersama. Ya, betul. Baguslah untuk mereka yang rancang-rancang nak kahwin ni tapi tak kahwin lagi. Tapi boleh buka akaun macam tu masing-masing. Nanti kalau dah break up, seorang ambil. Mesti kau buat macam tu. Sebab saya rasa kalau lepas kahwin pun kita boleh dapat income lagi. Macam dia cakap 15,000 orang datang majlis perkahwinan. Seorang kalau salam keruk RM5. Dalam kita salam untung. Okey, kita redakan sekejap benda ni. Salam keruk. Jangan. Kau buat wedding kat pasar karat je lah. Aku rasa aku punya kahwin mesti takut nak datang. Okey, tak apa. Seorang RM10 kalau saya punya kahwin. Kau sabar, kau kahwin kat pasar karat je, Syarul. Jadi kita akan cerita pasal tu kejap lagi. Sekarang kita nak suruh Ajak kongsikan dulu petua untuk ni. Yang Untuk tips perkahwinan. Okey, sebenarnya tips perkahwinan sebenarnya tadi Fizo sebut lebih kurang je macam Fizo cakap tadi. Tapi tips perkahwinan ni kalau boleh kita bagi tahu kepada dia orang, tak payahlah buat besar-besaran sangat. Sebab yang pentingnya lepas kahwin tau ni, orang yang belum kahwin, yang pentingnya lepas kahwin tu. Bukan waktu kahwin. Ya. Betul. Kan? Okey, macam ni. Saya rasakan sebenarnya Fizo kena kongsikan dekat penonton luar sana untuk mereka yang baru kahwin dan nak beli rumah pertama mereka. Tapi sebelum tu Ajak kau kira sebab kau pakar kira-kira kat sini. Kau kira dulu. Sebenarnya tak payah kira-kira nak kahwin. Ya. Nak kahwin, nak waktu ada kahwin. Dia macam gini, dengan perkahwinan, macam aku cakap, dengan perkahwinan kita boleh jadi kaya. Contohnya, aku kenal kau.
kau kena hati artis lain. Panggil, kita jual tiket. Hey. Kau tak habis-habis lah kau. Dah. Mengarut pajak. Betul. Ya, betul. Bila kita dah buat untuk kahwin tu, kita kena fikir pula cara untuk beli rumah. Calculation dia. Calculation dia. Orang nak tahu ni. Dengan duit tiket pun lebih. Ada. Calculation untuk beli rumah lah. Okey. Senang cerita, bila dah kahwin, kira 1/3 daripada gaji yang dapat bulanan. Contohnya 3,000 kalau 1/3, kita bolehlah duduk rumah yang harga lebih kurang 1,000 sebulan. Macam tu kita mampu sewa lah. Belilah. Buat apa sewa? Beli 1,000 bayar bank 1,000 sebulan. Macam tu lah. Okay, macam kalau Fizu sendiri, selain daripada kira-kira ajak tu, apa betul-betul yang nak kongsikan mereka di sana? Macam mana sampaikan diorang boleh beli rumah mereka sendiri? Dia sebenarnya kurangkan nafsu-nafsu lain. Okay. Okay, ramai nampak rumah tu benda tak berapa penting. Alah, sewa pun tak apa. Okey, untuk kira-kira tu kau tadi. Kau boleh leka. Dah, aku dah bagi tahu lah, Jihan. Kira-kira dia. Sebab 1/3. 1/3 daripada gaji. 1/3 daripada gaji. Contohnya, katalah gaji tahunan kita. Itu je lah. Calculation dia. Oh, itu sahaja. Dia pun tak pandai sangat. 1/3 saja. Oh, baca. Bagi pasal Mawar lah. Itu salah lah. Nah, Mawar. Nah. Pegang. Okey, disebabkan tweet dah mencecah ke 2,000. Jadi maknanya terkena dekat Mawar lah. Kau tak. Jadi okay, merayu cepat, merayu. Karen ni boleh melemahkan tenaga tau. Pujuk rayu seorang suami. Inilah dia. Nanti berjangkit kat you. Pas sini. Sampai bila tak jadi apa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Maaflah, kita berehat jelas seketika. Kembali dalam pelatang. Wih, cukup. Okey, cukup. Dah, mari kita...